Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Baiklah, selamat datang ke kelas sejarah bersama Cikgu Adis. Baik, pada kali ini Cikgu Adis teruskan uh, apakah tajuk-tajuk uh, dan fakta-fakta yang perlu calon kuasai dengan mudah melalui kaedah 1T5F. Baik. So, ini, sebelum ini, cikgu telah terangkan bahawa 1T5F maksudnya satu tajuk 5 fakta. Baik. Maksudnya, dalam banyak-banyak uh, fakta dalam tajuk tersebut, cikgu cadangkan eh, ingat lima fakta saja. Kenapa lima fakta? Daripada lima fakta ini, Calon sudah dapat lima markah bila tulis esei. Nak dapat full mark, markah penuh. Bina hurah, hurayan dah dapat markah penuh. Baik. Cikgu rasakan, cikgu yakin uh, perkara ini penting uh, kepada semua calon. Kenapa? Sebabnya ialah. Um, kelemahan paling utama calon dalam menulis esei sejarah. Tak kira lah esei ke struktur ke, kelemahan paling ketara ialah tak ingat fakta. Dan diharapkan pada kali ini, cikgu uh, boleh membantu calon-calon bagaimana cara nak ingat fakta dengan cara yang mudah. Baiklah, sebelum itu, cikgu perlu bantuan semua untuk klik butang uh, button subscribe di bawah dan bantu cikgu untuk Cikgu teruskan dengan tajuk-tajuk yang seterusnya. Baiklah, uh, kita fokuskan kepada uh, sekali lagi ya kita fokuskan kepada tajuk-tajuk uh, tingkatan 4 bab 1 yang dah keluar pada tahun 2018, 2019 tak keluar uh, seperti mana yang Cikgu dah bagi tahu sebelum ini. Right, tajuk kedua yang Cikgu nak bincangkan hari ini ialah tajuk tamadun, Meso, uh, tamadun Mesir Purba Baik, sebelum ini tajuk pertama yang cikgu bincang ialah Tamadun Mesopotamia Baik, kali ini uh, tajuk yang sangat penting dalam bab satu tahun ini ialah Tamadun Mesir Purba Dan apakah lima fakta yang perlu calon kuasai dalam Tamadun Mesir Purba ini Baik, kita lihat ya Right, kita lihat ada lima fakta yang telah cikgu susun di sini iaitu yang pertama, fakta pertama Sungai Nil, fakta kedua, Sungai Nil ini ialah uh, mewakili uh, pembentukan ya, pembentukan tamadun Mesir purba. Right, yang kedua, fakta kedua ialah Firaun yang mewakili yang mewakili uh, pemerintahan tamadun mesir perubah faktor ketiga piramid faktor keempat perubatan dan faktor kelima ilmu matematik ketiga-tiga ini ialah mewakili sumbangan tamadun mesir Perubah yang sangat penting. Baik, bagaimanakah cara untuk calon-calon menulis esei bagi uh, fakta ini? Baik, kita gunakan formula eseinya sama ada calon ingin menggunakan fakta ayat lengkap ataupun calon menggunakan fakta huraian contoh ini yang biasa dah cikgu ajar dekat sekolah calon cuma ikut sahaja follow apa yang cikgu dah ajar di sekolah baik kita teruskan dengan fakta yang pertama iaitu sungai nil baik bila calon bayangkan bila calon baca tajuk tamadun Mesir purba yang perkara pertama sekali yang tergambar cikgu yakin ialah lembah Sungai Nil betul Sungai Nil sebab Sungai Nil memang tak boleh dipisahkan dengan Mesir purba. Itu menjadikan bahawa fakta Sungai Nil ini sangat penting. Baik kita teruskan. Apakah penerangan ataupun huraian berkenaan dengan Sungai Nil ini? Baik. Tamadun Mesir purba bermula di tebing Sungai ini ya. Bermula di tebing sungai ini lahirnya tamadun Mesir Purba. Berpunca dari sungai Nil Biru dan juga Nil Putih. Limpahan sungai Nil ke tanah gersang. seperti mana semua tahu tamadun bersih Purba tanahnya tanahnya tanah gersang. ya. Dan padang pasir mengubah Mesir menjadi tanah subur. Ya, maksudnya limpahan sungai Nil itu yang mengalir ke uh, padang pasir ke tanah gersang Mesir purba itu mengudah mengubah Mesir menjadi tanah subur dan menjadikan petempatan manusia dan di sinilah juga sepanjang sungai Nil ini juga tumbuh subur pokok papyrus ini sangat penting ya dalam soalan-soalan pun banyak uh, uh, contohnya dia tanya Uh, jelaskan sumbangan uh, sungai nil ata ataupun uh, keistimewaan sungai nil kepada tamadun mesir purba right seterusnya Uh, membina sistem perparitan. Siapa yang membina sistem perparitan? Penduduk dekat situlah yang membina sistem perparitan dan juga pengairan untuk pertanian. Dari situ juga mereka membina alat kawal air. Kawal air ini sangat penting ya sebab sungai masih perubahan ni uh, sungai ini yang sangat luas ya dan banyak air dia kan ha, semua dah belajar itu tu dan membina terusan. Sungai Nil tempat kapal berlabuh. Ha, kapal berlabuh. Ada perdagangan di sini. Kalau ada kapal, of course lah perdagangan kan. Contoh pelabuhan dia, Thebes, Fayum, uh, Heliopolis. Ya, tiga ni. Cikgu letakkan yang paling terkenal lah. Ya. Pertempatan tetap sepanjang Sungai Nil, wujud kesan pertanian. Ha, dalam mana-mana tamadun pun, uh, calon dah belajar dah kalau ada tanah subur di tepi, tepi sungai, mesti ada Penduduk mesti ada petempatan kekal dan disitulah juga wujudnya pertanian. Sebab disitulah bermulanya uh, hubungan antara manusia dengan alam sekeliling. Baik daripada petempatan kekal itu wujulah kampung. Daripada seorang duduk dua orang duduk dan berkembang-kembang jadi kampung. Kemudian dari kampung tu bergabung pula menjadi daerah atau nom dalam, mesir, dalam bahasa mesir perubahnya. Kemudian NOM pula disatukan menjadi pusat pentadbiran lagi luas. Dan contohnya ialah Tinis, Memphis dan juga Thebes. Yang, yang tiga inilah yang paling terkenal dalam tamadun Mesir, Purba. Itulah dia calon-calon uh, huraian dan perincian berkenaan dengan fakta pertama iaitu Sungai Nil pelbagai soalan boleh ditanya di sini dan cikgu harapkan ini semua penerangan ini boleh membantu calon. Baiklah kita teruskan dengan fakta yang kedua iaitu Fir'aun yang mewakili sistem pemerintahan tamadun Mesir purba. kita tengok. Firaun uh, adalah raja Mesir purba. Ini Firaun ni bukan nama ya. Firaun dalam bahasa kita yang biasa kita gelar sebagai raja. Jangan salah anggap Firaun bukan nama ya. Raja Mesir purba, Firaun ini dianggap suci. Uh, Peranannya ialah sebagai ketua pemerintah, sebagai ketua pendeta. Right. Ada calon sebelum ni tanya cikgu dekat komen ya, apa itu pendeta cikgu? Pendeta tu ialah maksudnya orang yang arif tentang agama, agama, right, keagamaan. Baik. Right. Firaun juga pemilik tanah, Firaun juga sebagai ketua hakim. Fir'aun juga ketua tentera. Baik, right. kalau soalan tanya uh, apakah peranan Firaun? Nah, inilah jawapan dia. Ya. Yeah. Right. Uh, pentadbiran Firaun itu dibantu golongan bangsawan. Ya, yeah. bangsawan ni selalunya kelabat dialah, right? ataupun pembesar yang mentadbir, menjaga keamanan, mengurus dan mengagihkan hasil makanan. Ini tugas-tugas pembesar, ya. Yeah right dibantu rahib yang menguruskan uh, urusan keagamaan rahib ya perkataan rahib ni ingat urus keagamaan baik kemudian dibantu oleh jurutulis dalam sistem pemerintahan firaun itu uh, tamadun mesir purba ya dibantu oleh jurutulis untuk menulis rekod kerajaan ini sangat penting jurutulis kerajaan ya right dalam tamadun Mesir purba juga mengiktiraf wanita menjadi pemimpin. Ini yang sangat unik. Ya, mungkin ada soalan yang boleh tanya tentang ini. Buktikan wanita juga diberi peranan dalam pentadbiran tamadun Mesir purba. Ha, ya. Contohnya peranan yang dimainkan oleh Firaun Hatshepsut. Ya, ingat tu yang perempuan. Apa yang dia buat? Dia membina terusan. Dia tukarkan padang pasir tu jadi tanah yang subur. Ya uh, tu peranan dia bagaimana tanah yang uh, tanah yang uh, tandus yang yang um, cuacanya panas padang pasir boleh bertukar menjadi tanah yang subur pada zaman itu right inilah yang kita kena pelajari sebenarnya sebab kawasan negara kita sekarang ini pun walaupun semuanya cukup tapi ram banyak tanah yang terbiar tandus tidak dihargai uh, ya baik Firaun ini tinggal di bandar. Contohnya di bandar pelabuhan. Mereka tinggal di sini sebab kenapa? Sebab ialah di sini ialah pusat pemerintahan ya. Contoh bandar pelabuhan Heliopolis, Fayum dan juga Thebes. Right. Faham ya berkenaan dengan Firaun dan juga sistem uh, pentadbiran dia. Siapa yang memerintah, apa peranan dia dan sebagainya. Firaun. Baik kita pergi pada yang ketiga. Fakta ketiga bagi tajuk 2 Tamadun Mesir Purba ialah piramid. Yang ni semua dah tahu dah. Sebut saja Tamadun Mesir Purba mesti ingat piramid. Boleh imagine piramid, tiga segi ke empat segi. Right. Boleh bayangkan ya. Okey, kita teruskan dengan huraian. Piramid ini ialah ilham daripada Imhotep. Siapakah Imhotep itu? Ya. Yeah. Uh, kalau calon-calon uh, tengok dalam cerita a uh, uh, Inggeris ya ada peranan Imhotep ya uh, yang situ right uh, apa peranannya uh, saintis ahli fizik dan juga arkitek wow hebat ya pada zaman dulu Imhotep ni di samping itu Imhotep juga ialah penasihat Firaun Djoser okey Djoser tu nama Firaun nama raja dia ialah Djoser ya right apa yang telah Imhotep buat Imhotep ini telah memperkenalkan teknik pembinaan uh, uh, piramid itu menggunakan batu bata pada zaman dahulu. Imagine ya calon-calon bagaimana batu bata yang besar itu boleh diangkut oleh manusia yang tidak ada teknologi, right? Kita fikirkan, ya. Yeah? Dan sampai hari ini pun teknologi itu sukar untuk ya. Yeah? Baik. Uh, dan Imhotep ini juga berjaya membina piramid yang paling besar pada waktu itu iaitu piramid Saqqara. Okey, piramid ini juga ialah piramid yang tertua dan binaan batu yang pertama di dunia. Wow, istimewanya tamadun Mesir purba ini. Baik, right. kenapa piramid Saqqara ini dibina? Ia dibina khas untuk Firaun Joza. Ini adalah sumbangan Imhotep yang paling besar kepada tamadun Mesir Purba. Cikgu harap calon faham berkenaan dengan piramid. Next, kita teruskan dengan fakta yang keempat. Fakta yang keempat ialah perubatan. Kenapa cikgu pilih fakta perubatan? Sebabnya ialah tamadun Mesir Purba sangat-sangat mengutamakan perubatan dalam tamadun dia. Right. Kita tengok apa huraian istimewanya perubatan ni, right? Mesti perubahan maju dalam bidang perubatan. Pada zaman ini lahir ramai pengamal perubatan ini doktor-doktor lah ni dipanggil pengamal perubatan. Ya, yeah. kita sekarang panggil doktor, okay? Pakar dalam perubatan. Contohnya Imhotep, Imhotep juga adalah seorang doktor pada zaman dahulu. Kenapa doktor ni ataupun pengamal perubatan zaman tamadun Mesir Purba ini dianggap berstatus tinggi? Wow, imagine zaman kita sekarang adakah doktor dianggap sebagai berstatus tinggi? Fikir-fikirkan. Itu soalan kebat. Right, apa peranan pengamal perubatan? Yang berkhidmat untuk Fir'aun dan masyarakat. Ya, Untuk Fir'aun dan masyarakat. Okay. apa kemahiran mereka? Pengamal perubatan ini mahir memuia, memumiakan mayat. Okay. perkataan ini cikgu susah nak sebut. Memumiakan mayat. Okay, memumiakan Dia balut tu. Dia balut yang putih-putih tu. Okay. Right. Kenapa ya dia perlu balut? Ah, okay. Ini proses dia sebab ia berkait dengan kepercayaan Mesir purba iaitu Uh, kehidupan selepas mati. Ini salah satu uh, kepercayaan uh, masyarakat Mesir purba ya, kehidupan lepas mati. Kalau calon-calon tengok uh, bagaimana mumia ini dibuat ya, sangat menarik ya. Right. Buktinya kenapa perubatan ini sangat penting? Uh, ada buktinya ya. Buktinya dokumen perubatan dijumpai dalam makam Firaun Kufu. Uh, ini buktinya bahawa uh, perubatan itu diamalkan ya. Uh, dalam tamadun Mesir Purba. Sangat penting dipentingkan dalam tamadun Mesir Purba. Buktinya dijumpai dokumen itu dalam makam. Makam ni kubur lah. Ya. Yeah. Fir'aun Kufu. Right. Calon jelas ya berkenaan dengan fakta keempat. Right. Kita teruskan dengan fakta yang terakhir iaitu fakta yang kelima. Ilmu Matematik. Baik, kenapa cikgu pilih ilmu matematik sebagai fakta yang kelima? Sebabnya ialah dalam tamadun Mesir purba, masyarakatnya sangat mahir dalam ilmu matematik. Kenapa? Ah, ha, pertama sekali mereka bina pengairan. Ingat tak? Untuk mengawal banjir dan sebagainya. Ini perlukan ilmu matematik kan? Baik, kita tengok huraiannya. Baik. Ilmu matematik pada zaman tamadun Mesir purba ini berkembang maju. Contohnya Algebra, Geometri, Astronomi. Astronomi apa maksudnya, calon-calon? Ha, yang tu, Astronomi tu, yang bulan bintang semua tu lah. Yeah? Dan tujuannya ilmu ini adalah untuk mengawal aliran air sungai Nil. Bukan maksudnya ilmu matematik ni untuk kawal. Adalah sesuatu yang mereka bina. Contohnya sistem pengairan ya untuk mengawal aliran air sungai Nil yang sangat banyak ya pada waktu itu dan juga untuk uh, kenapa kerana sungai Nil ini kerap berlaku banjir yang besar setahun sekali sebab itu mereka ada kemahiran itu Right, mereka membina tembok pengairan. Ini nah, dia. Mereka membina tembok pengairan untuk mengawal banjir. Kenapa mereka boleh uh, bina tembok pengairan? Sebab mereka ada ilmu, benda ni? Ilmu algebra, geometri. Mereka boleh kira, mereka boleh bina dan sebagainya. Baik. Uh, tujuan tebus guna padang pasir uh, Ini buat terusan ya membina terusan mengairi tanah ya tanah yang tandus tadi padang padang, padang pasir tadi telah ditebus guna uh, jadilah tanah yang subur pada tahun ini juga berkat ada kepakaran dalam bidang matematik uh, Tamadun masih purba juga memperkenalkan kalendar kalendar ni semua tahu kan yang ada hari-hari bulan tu kiraan hari uh, mereka dah tahu dah Uh, ini kema ada kemahiran apa kalau kenalkan kalendar ni? Mesti ada hubung kait dengan astronomi. Mereka dah mahir. Ha, ye. Ada 365 hari dalam setahun. Ha. Ini yang kita follow sekarang kan? 365 hari setahun. Dan dalam sebulan itu, uh, dalam setahun itu ada 12 bulan. Sama tak dengan kita sekarang? Uh, Januari to Disember kan? 12. Right. Betapa pakarnya mereka dalam uh, pada waktu itu sebab mereka pakar dan mahir dalam bidang astro, Naomi. Baiklah calon-calon. Uh, saya harapkan, Cikgu harapkan penerangan Cikgu uh, berdasarkan kepada lima fakta. Apa lima fakta tadi calon ingat tak? Okey, kita uh, roll balik. Right, fakta-faktanya. Okey. Yang pertama, ikut cikgu, Sungai Nil, Piraun, Piramid, Perubatan, Ilmu Matematik. Sekali lagi calon, Sungai Nil, Firaun, Piramid, Perubatan, Ilmu Matematik. Hafal yang ini, insya Allah calon-calon mampu menjawab menguasai fakta dengan cara yang mudah. Baiklah, itu saja uh, untuk kali ini dan cikgu harapkan Uh, apa yang cikgu kongsikan hari ini mampu membantu calon ya yeah? baik ingat sejarah ingat cikgu Adis jangan lupa ingat sejarah ingat cikgu Adis baik sebelum calon-calon eh -calon, uh, sebelum cikgu mengakhiri cikgu ingatkan sekali lagi bantu cikgu tekan button subscribe di bawah right Sehingga itu kita jumpa lagi next time, insya Allah kita jumpa lagi next time. Bye bye.